Hello, Assalamualaikum. Hari ini saya nak tunjuk ini ialah seluar dalam. Seluar dalam kita boleh lihat di banyak tempat di pusat beli belah, di pasar malam. Banyak tempat kita boleh tengok seluar dalam. Jadi kita tidak perlu terkejut. Hari-hari kita pun pakai seluar dalam. Jadi tidak peliklah kalau kit yang sebelum ni saya kena bash sebab mungkin ada isu sensitif sikit. Sebab mungkin itu hanya satu gerawan dengan kawan-kawan. Tidak ada niat pun nak buat lawak sebenarnya. Tak lawak pun. Sebenarnya tak lawak. Tak lawak pun. Kan? Gerau je se. Yang komen kat bawah ni semua ada sugar apa ni? Bawah ni semua ada sugar.